ده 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 حاجي سحسن محمد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد. كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat yang dimulikkan Allah sekian Sebenarnya ayat 24 dan 25 yang telah kita sentuh dalam kuliah yang lalu Dia berada dalam satu kelompok daripada ayat 20 dan nanti sampai ke ayat 27 Dalam kuliah yang lalu saya telah huraikan kepada tuan-tuan Tentara senarai semak lah boleh kita kata Nikmat-nikmat pemberian Allah SWT dan anugerahnya kepada kita Daripada ayat ke-20 A'udzubillahi minasyaitanir rajim Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun Sampailah kepada ayat 25 yang kita bincangkan sekarang ni Wa min ayatihi an wal ardu bi amri summa idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum perhatikan ini semua antara nikmat-nikmat yang disebut oleh Allah SWT antara perbezaan dan juga apa dipanggil sebagai beragamnya bahasa yang kamu gunakan orang Arabnya nikmat yang Allah berikan ini sama ada kita sedar atau tidak dan pelbagai keturunan yang ada maksudnya ini perbezaan yang Allah jadikan dalam berbagai-bagai bentuk ni kemudian disebut inna fi dhalika la ayati lil itu merupakan benar-benar tanda-tanda bukti tentang kuasa Allah bagi orang memiliki akal menggunakan pengetahuan ini tak perlu kepada ilmu yang tinggi pun seseorang akan menjari betapa banyaknya hujan nikmat limpahan kurnia itu ke atas mereka kunyit Allah menyatakan mana mukum bilai diwan nahar tidurnya kita waktu malam hari dan kita telah belajar bahasa Arab yang umum ma'ani yang dipanggil sebagai alafu wan nashir kat sini penyebutan satu perkataan dengan nikmat diselang kemudian nikmat yang diberikan itu mengistirahatkan seorang disebut fizikalnya disebut psikologinya pemikirannya kemudian Allah menceritakan tentang ketakutan yang dihantar menerusi hujan lebat dengan petirnya, kilatnya, guruhnya. Wa min ayati yurikumul barq menunjukkan kekuasaan Allah SWT. Jadi ini bagi menampakkan tentang kehebatan Allah SWT. So, Sains yang kata Dr. Ratib Nabulusi menceritakan bahawa al-barq ini merupakan cetusan api elektrik di udara yang terjadi kerana friction ataupun kegeseran awan yang mendung dan membawa kepada keluarnya bunyi lintah guru. Kemudian perkataan khaufan yang telah saya terangkan kepada tuan-tuan rasa takut kepada mereka yang mungkin musafir berada kat luar rumah balik daripada kerja tengok hujan lebat berlaku banjir dan sebagainya tapi bagi mereka yang duduk di rumah ataupun petani menantikan datangnya hujan kerana ia membawa keberkatan dan ini masih lagi berkaitan yang Allah nak bawakan kepada kita bagaimana menghidupkan bumi yang asalnya gersang dengan tumbuh-tumbuhan dan memberikan pada manusia gambaran perspektif bahawa kehidupan ini akan berakhir dan berlaku kematian lalu mereka akan dibangkitkan semula dan kemudian wa min an taquma wal ardu bi amri yang antara tanda kuasaannya lagi ialah dia tegaknya langit dan bumi dengan titah perintahnya kehendaknya dan ini telah saya tentukan pada tuan, tuan dalam kuliah yang lalu bagaimana bila Allah Subhanahu taala menyebutkan perkataan qiyam berkali-kali dalam surah rum ini ini bagi mengisyaratkan kepada kita seperti kata ulama apabila bahawa semua ketapan berada dalam genggaman Allah Subhanahu taala dan ada kaitan juga dengan surah al-ankabut yang lalu bila Allah menyebut tentang hubungan manusia dengan Allah Taala ni dibangunkan dengan solat wa aqimus salat inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar maka lihat kesinambungan surah al-ankabut yang kita bahaskan kali yang lalu mempunyai perhubungan dan keserasian dengan surah Rum ini bahawasanya empire yang besar kekuatan manusia itu hendaklah dibangunkan dengan mengambil pedoman daripada Allah SWT bagaimana Allah membangunkan sistem alam ini yang begitu sophisticated canggih tetapi asasnya adalah perhubungan kamu dengan Allah barulah dia ada kesinambungannya ini merupakan satu mukjizat Al-Quran yang dapat kita lihat satu ayat memberikan penjelasan kepada yang lain dia umpama seperti ini disebut oleh Dr. Farid Ansari seorang bertafsir yang terkemuka dari bumi maghrib itu bahawa ini bagaimana kita mentahjirkan Quran kita bawa, mana-mana perspektif dari surah ni kita akan lihat merupakan satu pokok yang lengkap dengan dahannya, daunnya pokok itu adalah akidah dan kemudian bahasan-bahasan datang daripada dahan, daun, ranting, bunga daunnya dan juga buahnya itu semua membuahkan kepada perhubungan dengan Allah SWT jadi dalam ayat ini menunjukkan kepada kekuasaan Allah SWT dan perkataan antakuma yang berulang-ulang disebut dalam Quran dan khususnya dalam surah Rum ini, bahawa mungkin disebabkan kerana bukti-bukti yang disebut dalam ayat yang lalu, kesinambungannya dan tajdidnya, jadi bukti yang dikemukakan ni sifatnya mantap dan saya telah sebut kepada tuan-tuan kataan kama yaqumu ni yang digunakan dalam Quran disebut oleh Imam Al-Asfahani antara dapat kita lihat bahawa kaum lelaki disifatkan sebagai arijalu Qawamun 'ala nisaa'i bima faddala ba'dhuhum 'ala ba'dhihi wa bima anfaqu min amwalihim tengok perkataan lelaki itu dipanggil sebagai contohnya qawamun datang perkataan qiyam sebenarnya maka kalau kita perhatikan perkataan qiyam ni berarti datang juga perkataan istaqama yastaqimu mustaqim ini semua ada perkaitan satu sama lain maka ni yang antara perkataan yang kerap digunakan dalam Al-Quran kita dapat lihat banyak sekali surah yang menyebut tentang perkataan ini termasuk surah, surah Al-Kabut yang, yang lalu Bangkali ini adalah untuk mengingatkan kepada kita tentang kehebatan kekuasaan Allah SWT dalam pentadbirannya bahawa kalau kita perhatikan berbagai bukti yang telah pun dikemukakan bukankah keberadaan langit dan bumi dan perjalanannya yang tidak pernah berubah musim-musim yang kita lalui dalam kehidupan walaupun mungkin beralih sedikit mereka mengatakan musim haji tahun ini akan melalui musim sejuk mungkin ada peralihan sedikit seperti itu tapi musim sejuk tetap ada musim panas ada musim salji ada dan saya pernah terangkan kepada tuan-tuan bahawa kasih sayang Allah SWT kepada sistem ini bergerak semuanya mengikut perkadaran taksiran yang mudahkan kita untuk mengukur masa mengambil kira, -kira waktu semayang berpuasa dan sebagainya dan saya telah huraikan kepada tuan-tuan antara kasih sayang Allah SWT juga iaitu untuk Nabi Yusha' bin Nun yang pernah dilambatkan terbenamnya matahari untuk baginda membuka kota Baitul Maqdis dalam hadiah sahih Bukhari Muslim dalam kuliah yang lalu jadi balik kepada perkataan taqum ini datang perkataan dan kalau kita perhatikan dalam tafsir al-mufradat oleh al imam al aswani ia merujuk kepada berdiri maknanya satu sikap ataupun tabiat ataupun satu keadaan persiapan bersiap siaga mana kesungguhan ketelitian melakukan satu aktiviti itu dengan sempurna yang merujuk kepada perkataan berdiri ini tadi saya telah huraikan dalam kuliah menusi surah al-kabut yang lalu bahawa bila Allah menyatakan wa aqimus salah itu beza daripada fawailulil musallin mana dia dengan salat itu dengan segala kualitinya dengan meraihkan adab-adabnya, rukunnya, sunatnya, tamakninahnya, maka baru dipanggil sebagai iqamatus salah. Jadi bila merujuk kepadaan dalam firman Allah SWT di sini, bahawa Allah mengatakan wa min ayatihi an taquma sama wal ardu bi amri, bahawa ia merujuk kepada posisi yang sempurna. Dia mengajar kepada kita untuk memahami bahawa pentadbiran yang berlaku ini merujuk kepada satu bentuk yang begitu solid, yang mantap, yang sempurna. Hal itu terlaksana dengan baik bila semua sistem yang berkaitan berjalan dengan sempurna. Maka inilah ini maksudkan dengan firman Allah SWT an taquma sama wal ardu bi amri. Para pendengar yang dirahmati dan dikasih sekalian. Kalau kita perhatikan daripada ayat yang lalu menceritakan penciptaan manusia bertanah, penciptaan pasangan, perbezaan cara pertuturan, percakapan, warna kulit, kemudian tidur dan juga usaha mereka siang hari untuk mencari rezeki. Kemudian Allah ceritakan kilat, ceritakan hujan. Apa benda ni semua tuan-tuan? Ini semua adalah bukti-bukti menunjukkan betapa Allah mengatur segala-galanya untuk kepentingan manusia. Jika demikian, firman yang tentang antakum sama wal ardu bi amri, berdirinya langit, bumi dengan perintahnya merujuk kepada kemantapannya berjalan mengikut hukum-hukum yang ditetapkan oleh Allah. Dia merupakan aturan Allah yang disesuaikan untuk kehidupan manusia ini supaya bermanfaat untuk mereka. Jadi lebih jauh lagi kalau kita lihat ayat ini daripada ayat kedua 21 Allah menceritakan pencipta manusia yang telah saya bacakan tadi. Pasang-pasangan, kemudian kaitannya langit dengan bumi, kemudian perbezaan bahasa, warna kulit, kemudian rezeki yang mereka usahakan, kemudian melihatkan tentang kilat, ini juga merupakan nikmat daripada Allah sebenarnya. Kemudian hujan diturunkan sampailah kepada tegak dan langit dan bumi ini semua antakuma sama wal ardu bi amri yang telah saya jelaskan qiyam ini bagi menuju kepada ketertiban disiplin dan juga pelaksanaan yang tersusun dengan sistematiknya hingga mencapai akhirnya perjalanan hidup berlaku kematian dan kebangkitan semula ini merupakan satu jadual yang telah ditetapkan oleh Allah kalau kita melihat sekel kehidupan ini dia tersusun dengan begitu rapi dan serasi sekali jadi ini yang kita dapat lihat penggunaan ya tafakkarun lil alimi dalam ayat 21 kemudian ayat 22 alimin kemudian yasmauna ayat 23 kemudian ayat ke-24 yaqilun jadi dengan urutan seperti ini saya dah jelaskan kepada tuan-tuan bahawa manusia berfikir bila dia berfikir dia menjadi orang berilmu berilmu kemudian dia mendengar satu kebenaran dia akan menangkapnya memprosesnya mengikutinya dan mengikatnya itu perkataan yaqilun yang telah kita pelajari perkataan iqal dan kemudian dengan terikatnya dia dengan hakikat tersebut menyebabkan dia tidak terjerumus untuk melakukan kesalahan Allahu akbar begitu indah susunan ayat ini untuk kita faham kata summa di sini ثُمَّ إِذَا دَعَاكُمْ دَعْوَةً مِّنَ الْأَرْضِ إِذَآ أَنتُمْ تَخْرُجُونَ apa kata Imam Zamakhsyari yang tahsil al kashaf bahawa ia satu isyarat tentang hebatnya dan besarnya peristiwa kiamat itu sekaligus menggambarkan betapa besarnya kuasa Allah yang hanya sekali panggil saja semua yang bernyawa yang telah mati akan bangkit untuk menemui dan dihukum mengikut keputusan Allah yang Maha Adil jadi mengisyaratkan bahawa sekali panggil saja ثُمَّ إِذَا دَعَاكُمْ دَعْوَةً مِّنَ الْأَرْضِ إِذَآ أَنتُمْ تَخْرُجُونَ ini semua adalah ketapan Allah. Kamu ketika di dunia semua, kamu ingkar bukan? Tapi sampai kepada tahap ini nanti, kepada fasa ini nanti, chapter ini nanti, baru kamu sedar. Bahawa sebenarnya semua makhluk Allah jadikan mengikut ketapannya. Semuanya mengikut satu garis yang bersifat istiqamah tapi kamu yang tidak mengikutinya. Sekarang akan tiba waktu dipanggil kamu, kamu tidak ada alasan untuk mengatakan tidak. Kamu kena hadir pada waktu dipanggil. Da'watan, ini dalam masyarakat dipanggil sebagai masdar marah. Ini sekali sebut saja. Berfungsi menjelaskan mudahnya bagi Allah menghadirkan menghidupkan manusia dengan sekali panggil saja selepas kematian itu semua akan bangkit dan pernah kita lihat dalam surah Yasin yang lalu kalau tuan-tuan masih lagi ingat bagaimana Allah memanggil kita wanu fi khafis suri fa idahum min al ajdathi ila rabbihim yansilun ingat tak ayat 51 yang pernah kita bincangkan dalam surah Yasin yang lalu alhamdulillah tadabbur surah Yasin telah dikeluarkan dengan keterlibatan Aikim dan tuan-tuan boleh dapatkan mudah-mudahan buku tajuk tadabbur surah Yasin ni yang pernah kita bincangkan dalam rancangan lembaga Al-Quran di sini mudah-mudahan bermanfaat untuk memberi kefahaman lebih mendalam terhadap surah yang mulia itu. Jadi perkataan wa nufikha fi suri fa idahu min al-ajdath ila rabbihim yansilun. Ni samalah dengan ayat thumma idha da'akum da'watan min ardi idha antum takhrujun. Peringatan terhadap kebangkitan, kematian dan bangun semula untuk bertemu dengan Allah ni ini merupakan satu mekanisme yang akan menjadikan manusia termotivasi untuk membuat satu perkara dan ingat ada akhir. Sebutan tentang perkara semikian diulang berkali-kali dalam berbagai variasi tujuannya adalah untuk memberi kesedaran kepada yang baca Al-Quran ni dan yang luar sana yang tidak baca Al-Quran bahawa inilah hakikat kehidupan yang pasti dilalui baik kemudian kita lihat pada ayat yang ke-26 tuan, tuan boleh buka jilid yang ke-7 ni muka surat ke-230 a'uzubillahi minasyaitanir rajim walahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanitun wa huwa alladhi khalqa thumma <tune> yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi al mathalu a'la samawati wal ard wa huwa azizul hakim dan kepunyaannya lah siapa sahaja yang ada di langit dan ada di bumi semuanya tunduk kepadanya dan dialah yang menciptakan manusia dari permulaan kemudian mengembalikan menghidupkannya kembali dan menghidupkannya kembali itu lebih mudah baginya dan baginya lah sifat yang maha tinggi langit dan di bumi dan dialah yang maha perkasa lagi maha biasa jadi maknanya di sini kepunyaan Allah segala yang langit di bumi miliknya kulullahu qanitun semuanya tunduk patuh kepada Allah SWT tunduk khusyuk sama ada suka ataupun terpaksa dalam Quran kalau kita lihat kulu harfin dalam Quran yudhkaru fihil qunut fahuwa ta'atun dalam Quran menerangkan tentang kunut perkataan kunut. itu berarti taat semua taat pada Allah dekat benar begitu ayat ni kalau kita lihat dan kita tidak faham ni soalan mengandungi satu ketidakjelasan Allah menjelaskan semua makhluk taat patuh kepadanya tapi mengapa manusia melakukan maksiat ni satu soalan yang timbul insyaallah perkara ni akan saya uraikan dalam kuliah akan datang di samping kesasihan ayat-ayat ini yang saya janjikan kepada tuan-tuan sebelum ini pemilihan perkataan-perkataannya kenapa di hujung bahagian ini ataupun ni Allah menyatakan wahwal azizul hakim samalah dengan teguran si arabi kepada Imam Asma'i kesilapannya ketika membaca surah Al-Maidah ayat 38 itu bila beliau membacakan wahwal ghafurur rahim silap engkau kata Arabi itu menegur ulama bahasa ini Rupa rupanya dia tersilap baca penutup ayat itu menceritakan tentang ghufran dan juga rahmah padahal awalnya menceritakan tentang azab ni dia maksud keserasian yang luar biasa pemilihan perkataan-perkataan Quran sima ta'bir Quran ini seperti yang disebut Dr. Fadil As-Samara'i insya-Allah saya akan huraikan yang kuliah akan letang. wallahu alam sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi صاحبي وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته